Bos, motor tengah buat. Bos, air coolant ni bukan kurang. Dia habis terus, bos. Dia habis terus. Sepatutnya kalau kata untuk normal, air coolant kurang tu biasa akan standard duduk level sini. Tu normal sebab motor running. Lepas tu air daripada radiator ni, water daripada radiator ni akan tolak pergi ke tangki spare. Tangki spare ni akan keluar ikut overflow ni. Tu untuk normal. Sebab tu mileage 7,000 kena tukar coolant. Kena tukar coolant, flushing coolant, lepas tu kena tambah dekat sini. Tapi bila tak buat macam ni, mungkin water pump ada masalah. Tersumbat ataupun dah karat. So nanti kita buka belah kelas ni, kita akan check water pump. Kompom lah bos, sumbat bos. Tengok sini. Nampak lah. Kompom water pump sumbat. So water pump sumbat macam ni. Air daripada radiator ni, buat dia akan tolak ni melalui pipe kecil ni, akan tolak pergi dekat tangki spare. Tangki spare, lepas tu daripada tangki spare ni dia akan terus buang. Dia akan terus buang. Dia punya kepanasan tu terlalu tinggi, tak normal. Sepatutnya apa, kat sini dia akan keluar udara, akan keluar haba panas kat sini. Kat sini akan keluar haba panas. So sini bila tertutup sini, so dia tak dapat keluar haba panas. So haba panas tu dekat head, tendang pergi radiator. Tendang haba panas, tendang pergi daripada head ni blok, haba panas tendang pergi radiator, radiator tendang pergi tangki spare. Tangki spare terus keluar, terus buang dekat pipe ni. Masa kita bawa motor. So ni kita buka water pump, kita check tengok karat. Tersumbat macam ni, kita kena tukar lah. So kejap lagi nanti dah buka, nanti kita akan update. Satu nak tanya bos, awak pakai radiator apa ni? Air radiator apa warna hitam? Sepatut air radiator warna biru ataupun warna hijau, tapi warna hijau lah untuk Honda punya air radiator. Ni kalau pakai Yamaha Loop ataupun selain Honda, memang dia akan pelik-pelik lah dia punya air coolant akan jadi ni. Dia punya bau pun busuk ni. Kan? So kita buka water pump ni, tengok. So kompon lah bos, kita check. Berkeladak macam ni. Berkeladak. Ini namanya air coolant that expired. Berkeladak.